Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua hari ni? Okay, untuk menu kali ni, Nina akan sharekan cara macam mana Nina buat singgang ikan tongkol versi Pantai Timur bersama dengan Budu. Okay, lauk ni sangatlah sinonim dekat Pantai Timur kan. Selalunya Nina memang masak macam ni lah dekat rumah, singgang kalau putih ni. Hanya menggunakan lengkuas sahaja dan makan pula bersama dengan Budu. Favorite lah satu family Nina. Sebab apa? Arwah ayah yang ajar makan macam ni daripada kecil. So kadang-kadang je buat singgang kalau kuning tu. So menggunakan lengkuas, bawang putih, bawang merah, lada dan juga asam keping. Tapi lengkuas Nina dah simpan 6 bulan tau kat peti sejuk. Macam mana cara nak simpan bagi tahan lama? Okay, boleh simaklah description dekat bawah. Okay, macam mana cara nak simpan. Dan Nina juga gunakan kat sini ikan tongkol separuh daripada ikan tongkol Nina beli yang besar. Okay, dan juga ini bahan-bahan untuk Nina buat budu kejap lagi. So macam mana cara dia Nina buat singgang ni? Jom kita simak. Kat sini Nina akan hiris dululah Nina punya bawang besar ni. Nina guna tak banyak bawang besar ni. Okey, agak-agak je. Okey, dan selepas tu Nina ketuk-ketuk je lain-lain bahan-bahan tu kan. Nina ketuk bawang putih kat sini. 2 biji Nina ketuk. Lengkuas pun sama, Nina pun ketuk. Lada tu kalau nak ketuk pun boleh juga. Kalau tak nak pun tak apa, Nina tak ketuk pun. So selesai ketuk semua bahan-bahan ni, Nina pun ketepikan. Okey, untuk ni sebab bahan boleh simak kat bawah. Alright. Okey, lepas tu ambil lah periuk yang kita nak masukkan bahan nanti. Okey, lepas tu Nina masukkan first sekali. Nina masukkan ikan dulu. Nina susun ikan Nina cantik-cantik. Okey, lepas tu dah cantik, dah elok. Nina terus masukkan semua bahan yang tadi tu yang kita dah ketuk tu. Bawang merah, ada lengkuas, ada bawang putih. Masuk sekali dengan lada kat dalam tu. Termasuklah asam keping. Jangan lupa. Lepas tu Nina terus masuk naikkan dekat atas api. Okey, dan Nina tuang air yang secukupnya. Jangan banyak sangat air, nanti tak sedap. Okey, agak-agak je macam tu. Nina tutup, kita tunggu sampai dia mendidih. Sementara nak tunggu ikan kita mendidih tu, Nina buatlah budu dulu. Masukkan budu, bawang besar, lada dan juga limau. Ada orang pakai lada je. Macam ni lah cara Nina sediakan budu. Simple-simple je. Okay? A few moments later. Okay, dah mendidih dah pun. Nina punya ikan singgang ni, ikan tongkol ni kan. So Nina rata-ratakan dulu sebelum Nina masukkan garam. Nina masukkan garam satu sudu lebih macam tu, cukup rasa sikit. Dan juga ujung sudu je dia punya gula tu. Okay, lepas tu Nina rata-ratakan. Lepas tu dah siap dah. Lepas tu kita rasa dulu. Sempurna dah rasa dia. Dan Nina standby dah untuk Nina siapkan. Tantan-tantan, dah siap dah ikan tongkol singgang ni makan bersama dengan budu. So akhir kata, jangan lupa lah subscribe, like and share, hit the bell notification untuk pelbagai video menarik daripada Nina. Selamat cuba tau. Jangan lupa cuba resipi ni. Sedap tau. Okay, dan akhir kata, bye-bye. Assalamualaikum.